Terima kasih atas pandangan dan maklum balas anda melalui soal selidik warga kerja air Selangor 2020. Pihak pengurusan terus komited dalam menjaga kebajikan serta menambah baik pengalaman kerja anda sebagai warga kerja air Selangor. Justeru itu, beberapa tindakan telah pun diambil oleh pihak pengurusan berdasarkan maklum balas yang diterima. Suatu inisiatif berkongsi maklumat dan hala tuju syarikat telah diwujudkan bermula Jun 2021 yang melibatkan ketua jabatan melalui sesi penerangan kepada warga kerja di Jabatan Ibu Pejabat dan Pejabat Wilayah. Pelbagai langkah strategik telah dilakukan pihak pengurusan seperti menyediakan ujian saringan COVID-19 pada setiap 2 minggu yang mensasarkan lebih 2,000 warga kerja barisan hadapan yang terdedah kepada risiko penularan. Bagi membantu mereka yang terkesan, pihak pengurusan terus komited dalam memberi semangat dan sokongan moral melalui sesi tanya khabar dan program Fruit Basket. Selain itu, seramai 287 anak warga kerja B40 yang layak telah menerima sumbangan komputer dan gadget beserta langganan internet selama 12 bulan. Menyedari kepentingan kesihatan mental dan fizikal, pihak pengurusan turut mengambil usaha bagi menyediakan warga kerja terlatih yang bertindak sebagai rakan prihatin serta melantik kaunselor panel dalam membantu warga kerja yang memerlukan bimbingan dan kaunseling. Usaha lain turut termasuk menganjurkan sejumlah 60 aktiviti sepanjang tahun 2021 yang bertujuan memastikan warga kerja terus bergiat aktif di dalam sukan dan menjaga kesihatan. Selain inisiatif-inisiatif ini, pelbagai usaha lain telah dan sedang dilancarkan selari dengan aspirasi pengurusan kanan bagi memastikan kesihatan dan kesejahteraan serta dalam usaha menghargai komitmen tinggi warga kerja. Pelbagai penghargaan dan kemudahan disediakan untuk menambah baik pengalaman bekerja anda di Air Selangor. Dengan konsep menyebarkan kebaikan, program CSR Sesama Mara Air Selangor dengan kerjasama Yayasan Food Bank dan Village Grocer menyumbang pemberian makanan asas kepada komuniti yang memerlukan di sekitar Selangor dan Kuala Lumpur yang terjejas berikutan pandemik COVID-19. Program Kursus Kemahiran Perantis Tukang Pipe Air Selangor membantu individu kehilangan pekerjaan menerokai peluang dalam sektor pertukangan pipe bagi menjana pendapatan. Kemudahan untuk memohon tajaan membaiki pipe bocor bagi penduduk yang tinggal di perumahan kos rendah, luar bandar dan projek perumahan rakyat PPR. Pada tahun 2021, pihak pengurusan sekali lagi ingin mendapatkan maklum balas dan pandangan warga kerja Air Selangor berdasarkan pelan tindakan yang telah diambil. Kongsikan maklum balas anda melalui PAL Survey 2021 yang akan berlangsung pada 9 September 2021. Survey ini hanya akan melibatkan sebahagian warga kerja Air Selangor. Selepas pemilihan rawat dilakukan oleh firma perunding bebas, individu yang terpilih akan menerima pautan soal selidik dan kata laluan melalui email syarikat. Ingat, pautan dan kata laluan yang dikongsi kepada anda adalah khas dan tidak boleh dikongsi kepada pihak lain. Semua maklum balas adalah sulit dan akan dihantar terus kepada firma perunding bebas yang membantu pengurusan Air Selangor dalam soal selidik ini. Jangan lupa untuk menyertai PAL Survey 2021 dan berikan maklum balas anda.